Mi, sana Mi, extra class. Sini. Sana extra class. Extra class. Dia buat tu lah. Dah jadi lah. Dah tu lah. Okay. Nak juga. Lantan guys. Lantan. Okay, apa tu? Hipokrit. Nah, yang mana, Mek? Lantai. Lantai, born and raised, bitch. Menang apa, Mek? Dia masa depan, yo. Sian, gelap masa depan. Bila Mek takat je orang buat muka ni. Main buat apa? Ini apa ya? Ini macam gorila. Bida. Siapa bidang kau? Bila dah terbida? Ni bida orang tua. Whatever. Another day, another day. Kau suka puan? Okay. Paper 1 macam mana? Hey, paper 1 kayum. Okay. Fishen, paper 1. Paper 1 was okay lah, better than expected. Hey, remember kita all the way from hospital SDMC, masa SKM main bola, kepala, mak kusah, balu rumah, mak marah, mak lempang, balikan duit mak! Easy lah kat sini. Easy lah. Expected ni. Jadi bagaimanakah exam fizik anda tadi kertas dua saya? Cikgu ingat student bodoh sangat. Benda ajar barang tak keluar. Ingat di Malaysia apa? Ha? SP apa ni? Ada kibat cakap ada kibat. Tak ada kibat keluar kibat pula. Oh. Adakah anda nak ingin berkomen lagi tentang paper tu? Saya harap kerajaan harap student bukan bodoh lah. Cash Mixing, Science Lab, SMKSJ. Senang tak? Zem. Senang tak? Nah, senang tak? Alisa, senang tak paper tu? Mek, senang tak paper tu? Aina, senang tak paper tu? Pa, senang tak paper tu, Pa? Gigi kat bawah. Apa juga Kelantan kebo. Ready for paper 3? No. Ibu. Siapa Kelantan kebo? Bilang. Haramlah kau. Mini celup-celup. Mini celup-celup. Mini. Ha?
macam mana? Itu siapa tiga? Aku dah nak buat kertas pada hari ni. Pasal per 3 day. Encik, encik. Macam mana encik? Bolehlah, bolehlah. Bolehlah. Leave the group. Bye, Cha. Hello, bye, Cha. Jadi seperti anda dapat memperlihatkan di sini. Tishan, easy ya, Tishan. Hey, what do you want to say about the exams? You ready about some jungle? Okay.